Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Najib Arif dan ini Niaga AWANI. Dari semalam lagi hangat diperkatakan tentang kenaikan OPR. Sudah tentu ini menjadi tumpuan kita di Astro AWANI untuk kita memahamkan kepada penonton apakah impaknya dan bagaimanakah justifikasi peningkatan OPR ini dalam keadaan ekonomi semasa. Saya nak membawakan kita melihat kepada trend peningkatan yang dilaksanakan oleh Bank Negara sendiri berkaitan dengan OPR ini. Kalau kita melihat, ini adalah trend peningkatannya sejak tahun sebelum ini. Kalau kita melihat sebelum ini, sebelum pandemik COVID-19 melanda, iaitu pada tahun 2019, setakat November 2019, OPR kita berada pada kadar 3%. Kalau kita melihat pada 3% ini, bermakna ini adalah kadar sebelum pandemik COVID-19 memburuk pada ketika itu. Dan kalau kita lihat apabila kebanyakan ekonomi dunia termasuk Malaysia juga ditutup, kemudian ekonomi tidak berfungsi seperti biasa, ia terpaksa diturunkan bagi membolehkan bekalan kewangan itu dapat disalurkan ke dalam ekonomi tersebut. Dan kalau kita lihat penurunan ini sedikit demi sedikit kepada 2.75% sehinggalah kepada 2.5% dan akhir sekali 2% sebelum turun kepada 1.75% iaitu pada Julai 2020. Baik, selepas itu kita melihat pengekalan 1.75% ini untuk tempoh 11 mesyuarat seterusnya sehinggalah kepada tempoh Mac 2022. Ini tempohnya sebelum ada peningkatan. Itu pun disebabkan oleh kembali yang terbuka ekonomi kita dan juga pemulihan itu berlaku sedikit demi sedikit iaitu peningkatan pada Mei iaitu sebanyak 2% diikuti oleh peningkatan 0.25 mata peratusan sedikit demi sedikit kepada paras 2.75% pada November 2022 sebelum 3 mesyuarat seterusnya dikekalkan iaitu pada 2.75% dan yang terbaru semalam kita melihat peningkatan sebanyak 0.25 mata asas lagi menjadikan ia kini berada pada kadar 3% sama seperti kita saksikan pada November 2019. Baik, isunya di sini adalah peningkatan ini dirasakan oleh kebanyakan orang, terutamanya sesiapa yang mempunyai pinjaman dengan kadar terapung. Saya nak jelaskan kepada anda bagaimanakah keadaan terasa ini. Kerana kalau kita melihat sesiapa yang membuat pinjaman, terutamanya dalam tempoh ini, dalam tempoh 2.75 ini, sehinggalah kepada 2.50 ini mungkin ataupun setakat 1.75 ini. Ketika anda membuat pinjaman dan juga pembiayaan pada ketiga ini dengan kadar yang terapung, anda akan mendapat kadar faedah yang lebih rendah. Bermaksud bayaran anda itu telah pun ditetapkan pada kadar yang rendah. Apabila kadar faedah meningkat sahaja hingga 3%, golongan yang membuat pembiayaan pada tempoh ini akan terasa kenaikannya. Bagaimana untuk kita melihat bahawa siapa yang membuat pinjaman sebelum 3.0 ini kemungkinan tidak akan terasa. Ya, anda menyaksikan bahawa penurunan sedikit bayaran bulanan pinjaman pada tempoh ini tetapi ia kembali semula kepada asal apabila OPR kita berada pada 3.0 untuk sesiapa yang membuat pinjaman sebelum tahun 2019. Itu realitinya untuk pinjaman terapung dan pinjaman terapung ini kebanyakannya adalah untuk tempoh yang panjang seperti perumahan dan sebagainya. Kalau kita melihat itu adalah realitinya dan untuk kita memahami juga bukan itu sahaja, mengapakah penurunan ini dilaksanakan pada ketika ekonomi turun dan juga meningkat. Kalau kita melihat peningkatan OPR ini sebenarnya mencerminkan bahawa pemulihan ekonomi berlaku. Nanti saya terangkan bagaimana pemulihan ekonomi ini dan juga melihat juga kepada kadar inflasi semasa negara. Dan kalau kita lihat penurunan ini berlaku disebabkan oleh keadaan untuk memastikan bahawa bekalan wang dalam ekonomi itu mencukupi supaya apabila ekonomi susut ketika pandemik COVID-19 iaitu tempoh ini, kadar penggunaan boleh ditingkatkan disebabkan oleh kadar pembiayaan dan kos pembiayaan itu direndahkan untuk orang ramai dan juga perniagaan sendiri. Itu realitinya untuk kita fahamkan dan kalau anda yang mungkin terasa bebannya bayaran yang semakin meningkat, itulah disebabkan oleh pinjaman yang dilaksanakan ketika pandemik COVID-19 sebelumnya meningkat kembali kepada 3.0. Adakah akan berlaku peningkatan lagi selepas 3.0? Itu persoalan yang kita ingin lontarkan dan juga kita bincangkan. Kerana kalau kita melihat itu keadaan semasa, bagaimanakah kesannya? Okey, mungkin anda melihat bahawa ada jumlah pinjaman untuk certain amount. Berapakah peningkatannya dengan peningkatan kadar OPR ini? Kita tanyakan kepada rakan AI kita untuk kita melihat apakah realiti sebenar juga bagaimanakah perkiraannya. Kita saksikan apakah rakan AI kita katakan tentang kenaikan OPR dan kesannya kepada pinjaman anda untuk kadar yang terapung. Apabila Bank Pusat meningkatkan kadar dasar semalaman atau OPR, ia boleh mengubah bayaran bulanan pinjaman anda jika anda mempunyai pinjaman kadar terapung. Sebagai contoh,
Katakan anda mempunyai pinjaman rumah bernilai RM200,000 untuk tempoh 30 tahun dengan kadar faedah terapung sebanyak 3%. Jika Bank Pusat menaikkan OPR sebanyak 0.25%, kadar faedah ke atas pinjaman ini mungkin meningkat kepada 3.25%, bermakna bayaran bulanan anda boleh meningkat sekitar RM29 sebulan. Walau bagaimanapun, penting untuk kita ingat bahawa kesan perubahan OPR kepada bayaran bulanan pinjaman akan bergantung kepada saiz pinjaman, kadar faedah dan baki tempoh pinjaman. Apapun, jika anda mempunyai pinjaman berkadar tetap, anda tidak akan terjejas dengan perubahan OPR. Bagi mula selanjutnya, kita membawakan penganalisis ekonomi Profesor Emeritus Dr. Bajoi Bardai yang bersedia di talian pada ketika ini. Doktor, terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini. Pertama sekali, kita melihat kepada adakah kadar 3% ini yang sudah pun kembali ke paras pra-pandemik dijangkakan akan status quo, kekal untuk tempoh setidaknya setahun ini, Doktor? Okey, terima kasih Cik Najib. Bismillahirrahmanirrahim. Saya menjangkakan bahawa Bank Negara Malaysia akan menaikkan lagi kadar ni sebanyak 0.25% di tahun ini. Kemungkinannya pada Julai ataupun November. Ini kerana Bank Negara perlu balik kepada tahap asal sebelum krisis kegawatan berlaku untuk membolehkan dia mempunyai cukup weapon untuk menghadapi situasi kemungkinan kegawatan yang selanjutnya. Tapi ini akan bergantung kepada situasi pasaran. Doktor, adakah angka 3.25% sebagai contoh yang doktor maksudkan itu, iaitu angka sebelum kita berdepan dengan pandemik COVID-19, angka yang cukup orang kata apa, bersesuaian dengan keadaan ekonomi semasa termasuk juga data inflasi dan sebagainya? Ya, itu merupakan sekarang dianggap sebagai ceiling ataupun bumbung, mana mereka tidak akan menaikkan lebih tinggi daripada itu. Dan sebenarnya keadaan ekonomi kita hari ini agak stabil dan agak memberangsangkan. Tetapi apa yang berlaku ialah ekonomi kita dari segi pengeluar masih agak selesa, tidak mahu meningkatkan pengeluaran. Dan ini menyebabkan berlaku juga sedikit krisis dalam pasaran di mana penawaran tidak dapat menampung permintaan yang boleh menyebabkan harga meningkat. Jadi apa yang berlaku apabila dinaikkan OPR, ini meningkatkan kos operasi perniagaan dan memaksa peniaga untuk meningkatkan pengeluaran untuk menampung kembali kehilangan untung disebabkan kenaikan kos kewangan. Jadi titik pulang modal perniagaan juga bertambah tinggi, juga memaksa peniaga-peniaga untuk meningkatkan pengeluaran. Ini yang dikehendaki di dalam ekonomi kita. Kita perlu meningkatkan pengeluaran supaya kita dapat melonjakkan ekonomi. Setakat ini ekonomi kita melonjak disebabkan oleh penggunaan persendirian. Dan penggunaan persendirian ini menimbulkan masalah kerana dia menyebabkan permintaan yang semakin meningkat di pasaran. Dr. Bajoi, kalau kita melihat kepada apa yang diumumkan oleh Amerika Syarikat pada malam tadi, The Fed juga meningkatkan lebih kecil sedikit kadar faedah mereka, namun secara keseluruhannya sifat The Fed itu masih lagi agresif dalam peningkatan kadar faedah. Ini juga mungkin mempengaruhi kedudukan dan juga tindakan oleh MPC kita sendiri. Bagaimana untuk kita membaca keseluruhan kerana di Amerika Syarikat mereka juga masih berdepan dengan krisis perbankan sebagai contoh. Ada banyak faktor yang mempengaruhi mungkin dalam kita menentukan kadar faedah kita. Ya, sebenarnya kenaikan OPR ini merupakan satu beban kepada industri di Amerika. Kenaikan OPR telah menyebabkan lebih daripada 1.3 trilion US kerugian oleh sistem bank kerana kebanyakan bank dan institusi keuangan memegang pelaburan yang berpendapatan tetap. Dan ini hari ini mereka akan mengalami satu krisis baru yang disebabkan oleh OPR juga, iaitu krisis kejatuhan harga hartanah yang dijangka akan menyebabkan kerugian 1 trilion US dollar lagi. Jadi
kepada peniaga di US ini satu beban, walaupun di aspek yang lain dia akan cuba mengurangkan tekanan inflasi yang akan menyebabkan kos sara hidup menurun, dan harapannya ialah kos pengeluaran juga akan menurun. Doktor, mungkin terakhir sekali untuk orang ramai yang menonton pada ketika ini, ramai melihat bahawa apabila mereka membuat pinjaman pada ketika pandemik COVID-19 dengan kadar faedah ataupun pada ketika OPR yang rendah sebagai contoh, mereka merasakan itu adalah peluang mereka. Namun ini adalah realitinya kerana OPR itu akan tetap meningkat apabila ekonomi pulih. Untuk seorang pakar ekonomi mungkin, adakah ketika ini apabila sudah mencecah 3%, cukup masa sesuai untuk orang ramai yang memerlukan pinjaman, yang memerlukan pembiayaan untuk membuat pembiayaan maupun pinjaman? Ini bukanlah satu masa yang terbaik untuk membuat pinjaman, kerana sebenarnya kalau berbanding dengan sebelum semasa krisis pada tahun 2020, kadar pinjaman OPR hanyalah 1.75, jadi kadar pinjaman lebih kurang 4% begitu. Masa itu meminjam adalah paling baik, kerana kalau kita meminjam dalam kaedah pinjaman yang kadarnya tetap seperti pinjaman perbankan Islam, kita akan lock kadar faedah itu ataupun kadar kepinjaman pada 1.75. Tapi kalau mereka meminjam hari ini, mereka akan meminjam pada kadar OPR 3%, jadi mungkin kadar semalam pun bank-bank sudah meningkatkan kadar BLS BLR mereka kepada 6.4% misalnya di Maybank. Dan ini akan menjadi kadar pada masa ini. Jadi kalau kita meminjam menggunakan kadar pinjaman tetap, dia akan lock pada 6.4%. Nanti bila kadar OPR menurun, kita akan masih tetap membayar pada 6.4%. Jadi ini juga satu usaha oleh Bank Negara untuk mengurangkan pinjaman persendirian, terutama yang di Malaysia, kerana pinjaman persendirian kita sudah mencapai tahap hampir 90% daripada KDNK. Jadi memang ini bukan masa untuk meminjam. Ini masa untuk membayar balik pinjaman. Okey, terima kasih Dr. Bajawaya kerana membantu kami untuk memahamkan situasi sebenar dan juga gambaran lebih besar. Itu Dr. Bajawaya Bandai untuk kita melihat bagaimana kesannya. Seperti yang Dr. Bajawaya sebutkan tadi, ada banyak faktor yang mempengaruhi termasuk juga keadaan ekonomi semasa. Saya nak membawakan kepada anda sedikit saja kerana ini juga mempengaruhi kedudukan kita. Kalau saya membawakan data pada ketika ini, iaitu berkaitan dengan inflasi kita, indeks harga pengguna pada ketika ini. Ini adalah indeks harga pengguna kita pada tahun ataupun pada 3 bulan sebelum ini, Januari sehinggalah kepada Mac 2023. Kalau kita melihat inflasi kita sudah pun menurun ataupun indeks harga pengguna menurun 3.4% sehinggalah berbanding dengan sebelum ini 3.7%. Ini adalah bagaimana kita melihat bahawa kesederhanaan inflasi ataupun IHP yang mengukur inflasi ini sedang berlaku. Kalau dari peringkat pengeluar pula, indeks harga pengeluar IHPL juga menyaksikan penyusutan pada Mac iaitu negatif 2.9%. Ini juga dua indikator untuk kita melihat bagaimanakah pergerakan harga barang tersebut yang akan berlaku dan juga menentukan juga mungkin pergerakan keadaan semasa orang kata apa inflasi dan juga penentuan kadar faedah pada ketika ini. Itu bagaimana untuk kita rangkumkan kenaikan kadar OPR dan apakah faktor-faktor yang mempengaruhi. MIDF Research berkeyakinan kadar dasar semalaman OPR kekal pada status quo hingga akhir 2023. Firma itu percaya bahawa tumpuan semasa penetapan dasar Monetary Bank Negara Malaysia BNM adalah untuk memastikan momentum pertumbuhan ekonomi Malaysia yang mampan. Keuntungan bersih Bursa Malaysia berhad pada suku pertama berakhir 31 Mac 2023 menyusut 17.4% kepada 56.2 juta ringgit daripada 68 juta ringgit bagi tempoh yang sama tahun sebelumnya. Penurunan dalam keuntungan bersih tersebut adalah berikutan pendapatan operasi pasaran sekuriti yang merosot 13.4% kepada 100 juta ringgit daripada 115.6 juta ringgit dalam suku pertama tahun kewangan 2022.
Syariah Automobile Co Limited telah melantik anak syarikat Sime Darby Berhad Inocom Corp Sdn Berhad sebagai pemasang tempatan untuk kenderaannya di Malaysia. Pengarah negara Ceri Malaysia Leo Chian berkata perkongsian dengan Sime Darby itu bertujuan mengukuhkan kehadirannya dalam pasaran Baharu muncul di Asia Tenggara yang menyaksikan pertumbuhan memberangsangkan. Laporan penuh di saluran 501 dan astrawani.com serta dagangnews.com. Tahu bagaimana konsultan Unify Business boleh membantu Cindy mengurus jualannya pada pelbagai platform? Jom Unify Business. Betul tu. Sekarang belia boleh jimat masa dan kos. Serta semua diintegrasikan pada Unify E-Commerce Hub. Transformasikan perniagaan dengan Unify Business, rakan digital pilihan anda. Hubungi kami sekarang. Jom Unify Business. Saya ingin bebaskan rambut saya. Ya, lakukannya. Walau apa pun anda lakukan, jangan risau. Sunset Baharu dengan vitamin C, minyak argan dan elastin dalam Active Infusion. Untuk rambut lembut mengurai dengan haruman berpanjangan. Bebaskan rambut cantik anda dengan Sunset Baharu. What's the latest scoop when it comes to companies, markets and strategies? For everything business and tech related, catch Notepad with me, Ibrahim Sani, weekdays 10:30 p.m. across all Awani platforms. 2 minggu lepas, ada 2 orang anggota polis kita mati kena bunuh. Dan semuanya itu berlaku kerana Mamat ni, bekas anggota polis. Kau tahu tak, beza dengan Kai dulu? Mana? I tenang. Tak ada buaya. Sekarang aku faham. Bagi dua warna gila macam tu. Bila nak kerja gini? Bensin nanti topak tak apa. Aku suruh kau orang keluar masuk siap-siap. Bukannya senang mati peluru dekat sana. Aku tengah rekik. Bom itu besar bom. Kali aku tanya kau, kalau kau ada anak isteri, mana tanggungjawab kau? Tanggungjawab kepada dia orang bantu kepada kerja kau. Kita dah tak ada masa, Kai. Kau dengan aku, kita lain, boh. Baik, sebagai usahawan kecil-kecilan, situasi lazim adalah bermula dengan membekalkan di kedai-kedai sendiri, kedai-kedai kecil di taman perumahan, kilang, kantin, sekolah dan juga pejabat kerajaan. Ini biasa kita dengarkan. Apatah lagi kalau produk kita itu adalah yang dijual berasaskan dengan makanan seperti kek yang mempunyai tarikh luput tertentu. Namun bagi Cahaya Kek Enterprise, ia bukan alasan untuk tidak mengembangkan perniagaan menggunakan platform media sosial. Pada awalnya, syarikat yang berpangkalan di Taman Maju Rapat Ipoh itu hanya memasarkan produknya melalui platform media sosial Facebook. Namun menurut pengurus syarikat Musalmah Asin, ia kemudian dikembangkan ke lebih banyak platform bagi mendapatkan akses pasaran lebih luas. Melalui cara itu, ia berjaya menggamit pembeli bukan sahaja dari dalam negara, malah pembeli serantau. Kemudian sejak 2 ke 3 tahun ni saya perkembangkan lagi saya punya produk jualan melalui media sosial yang lain seperti Instagram, TikTok, status WhatsApp. Saya rasa melalui media sosial ni memang banyak membantu saya dalam melariskan jualan produk-produk saya. Okey, melalui media sosial ni produk-produk saya bukan setakat dikenali di daerah sini saja, malahan ada juga daripada luar kawasan, ada juga daripada luar negara, misal kata daripada Singapura, daripada Dubai, daripada Korea. Okey, ada customer-customer yang datang ke Malaysia, mereka membeli produk-produk saya dan membawanya pulang ke tanah air mereka. Selain akses pasaran, pemasaran dalam talian juga membuatkan syarikat sentiasa mahu menambah baik kualiti produk yang dihasilkan. Malah variasi produk juga dikembangkan kepada produk seperti dodol dan mi.
Rezab Persekutuan Amerika Syarikat The Fed naikkan kadar faedah sebanyak 1/4 daripada mata peratusan dan menandakan ia mungkin menghentikan kenaikan selanjutnya. Ini sekaligus memberi masa untuk menilai kesan daripada kegagalan bank baru-baru ini, menunggu penyelesaian kebuntuan politik berhubung siling ataupun had siling hutang Amerika Syarikat dan memantau perjalanan inflasi. Langkah itu menandakan peringkat baharu pengurusan Bank Pusat Amerika Syarikat bagi pemulihan daripada pandemik COVID-19. Ia juga mungkin merupakan kenaikan kadar terakhirnya dalam kitaran ketat semasa dan meningkatkan perhatian terhadap risiko yang dihadapi ekonomi. Fed kini telah menaikkan kadar faedah 10 kali berturut-turut sejak Mac 2022, menolak penanda aras kadar faedah semalaman kepada julat 5.0% kepada 5.25%. Bank Pusat tidak lagi berkata ia menjangkakan kadar selanjutnya akan diperlukan, hanya pihaknya akan melihat data masuk untuk menentukan sama ada lebih banyak kenaikan mungkin sesuai. Fed berkata dalam menentukan sejauh mana pengukuhan dasar tambahan mungkin sesuai, para pegawai akan mengkaji bagaimana ekonomi, inflasi dan pasaran kewangan berkelakuan dalam minggu dan bulan akan datang. Ia tidak menjamin Fed akan mengekalkan kadar faedah stabil pada mesyuarat dasar seterusnya pada bulan Jun. Kenyataan itu menyatakan bahawa inflasi kekal tinggi dan peningkatan pekerjaan masih berjalan pada kadar yang teguh. Pada sidang akhbar, pengerusi Fed Jerome Powell berkata Bank Pusat masih melihat inflasi sebagai terlalu tinggi dan ia kekal bimbang dengan tekanan harga yang tinggi. Justru itu, Powell berkata terlalu awal untuk mengatakan kitaran kenaikan kadar faedah sudah berakhir. Jelas beliau pihaknya bersedia untuk melakukan lebih banyak lagi dengan kenaikan kadar faedah jika perlu. Beliau terus melihat dasar monetari semakin hampir dengan situasi di mana ia mungkin perlu berehat. Beliau juga menolak jangkaan pasaran mengenai pemotongan kadar faedah tahun ini dan berkata ia tidak mungkin berlaku. Laporan terbaru Forum Ekonomi Dunia WEF mendedahkan gangguan besar-besaran akan berlaku dalam pasaran pekerjaan dalam tempoh 5 tahun akan datang. Ia menjangkakan dalam tempoh itu lebih banyak syarikat menggunakan pakai teknologi kecerdasan buatan AI dan ekonomi global bertambah buruk. Antara lain, laporan yang diterbitkan pada Ahad itu mendedahkan AI serta keadaan ekonomi dan sosial dijangka mengakibatkan 83 juta hilang pekerjaan dengan hanya 69 juta pekerjaan diwujudkan menjelang 2027. Malah lebih buruk, ia akan mengakibatkan kerugian bersih sebanyak 14 juta pekerjaan yang mewakili 2% daripada pekerjaan semasa. Laporan itu menjangkakan hampir 1/4 daripada pekerja akan bertukar kerja, terutamanya disebabkan oleh kemunculan teknologi baharu. Penggunaan teknologi dan akses digital yang lebih tinggi juga akan mewujudkan pertambahan pekerjaan bersih namun dengan pengimbangan yang lebih besar daripada kerugian. Pertumbuhan ekonomi yang lebih perlahan, kekurangan bekalan dan inflasi terus menimbulkan risiko besar kepada pekerjaan. Kemunculan AI akan mempertaruhkan banyak pekerjaan secara langsung apabila robot menggantikan manusia dalam beberapa keadaan. Menurut WEF, terdapat 26 juta pekerjaan penyimpanan, rekod dan pentadbiran menjelang 2027. Tambah laporan itu lagi, pada 2020, majikan percaya 47% pekerjaan akan diautomasikan menjelang 2025. Dan hari ini mereka menjangkakan angka itu mencecah 42% menjelang 2027. LYC Healthcare Berhad menerusi anak syarikatnya LYC Dental Aesthetic Holding sedang Berhad. LYC DNA melengkapkan pengambilan 55% pegangan equity dalam Elite Dental Team Sdn Bhd dengan tunai RM5.5 juta. Pengambilalihan itu menyaksikan LYC memiliki 30 klinik pergigian di bawah kendalian mereka. Pendapatan sundry rate pada suku pertama tahun kewangan berakhir 31 Disember 2023 telah meningkat 19% tahun ke tahun kepada RM182.8 juta daripada RM154 juta. Menurut Amanah Pelaburan Hartanah, peningkatan ini didorong oleh prestasi kukuh daripada segmen runcit dan prestasi berdaya tahan merentas semua segmen. Chin Hin Group Property Berhad menerusi anak syarikatnya Stella Platinum Sdn Bhd memeterai perjanjian pembangunan bersama JDA dengan Ivory Meadow Sdn Bhd, anak syarikat milik penuh Ivory Properties Group Berhad, bagi membangunkan projek ikonik Crown Penang sekaligus menandakan penampilan pertamanya di negeri berkenaan. Laporan penuh di saluran 501 dan astrawani.com serta dagangnews.com.
bagaimana konsultan Unify Business boleh membantu Cindy mengurus jualannya pada pelbagai platform? Jom Unify Business. Betul tu. Sekarang belia boleh jimat masa dan kos. Serta semua diintegrasikan pada Unify E-Commerce Hub. Transformasikan perniagaan dengan Unify Business, rakan digital pilihan anda. Hubungi kami sekarang. Jom Unify Business. Work hard, play hard. Kemewahan membutakan mata. Abang tak bangga pun dengan dia. Bila kita susah, seekor manusia pun tak nak tunjukkan muka. Menantu tak guna. Abang dah berubah sangat. Aku dah berubah. Cuba kau tengok Cimin. Kau dah selekeh, kau tahu tak? Rin dengan Rin tu. Takkan kau nak diam dan tengok je? Kuat sangat bau minyak angin. Aku terasa macam Rin tu je yang terbaik kau. Andai itu takdirnya di Astro dan Astro Go. Raya tahun ni awak ikut saya balik kampung. Filem-filem menarik sempena Aidilfitri on demand. Cuti kena cancel. Dugaan di hari raya. Korang kena redoi. Tu tak boleh balik. Itu macam kereta balok. Sudah dah sampai, Dario. Selamat Aidilfitri. Syukuri nikmat Syawal. Pada saudara serta saudari. Meriahnya. Setahun. Gelak raya yang terbaik untuk anda. Stream kesemuanya di satu tempat. Sarawak masih lagi menunggu keputusan Kementerian Dalam Negeri untuk memberi kelonggaran kepada anak angkat di negeri itu untuk mendaftar kewarganegaraan. Sabah secara rasmi memperoleh 25% ekuiti dalam Petronas Chemicals Fertilizer Sabah Sembilan Berhad PCF SSB. Suntikan dana 1.89 bilion ringgit merupakan langkah intervensi Kerajaan Sarawak dalam proses pembinaan serta pemasangan 7,000 menara telekomunikasi. Thanks for joining us. My name is Ibrahim Sani. Today we shall be discussing digital banking. We're going to be discussing retail banking. Joining us is a good friend of mine, Zahrin Zulkifli, the commercial head of the Center of Digital Experience at Bank Islam. Bank Islam, of course, is going through a whole host of revolution when it comes to digital banking. Maybe you can walk through us in terms of the Center of Digital Experience, in case some of us might not be familiar with it. What is CDX? All right. Thank you, Ibrahim. Thank you for having me here, representing Bank Islam, especially Center of Digital Experience. And what is Center of Digital Experience? Well, a bit of history of how Bank Islam moved into the digital transformation. So we started back in 2017. All right, and at that point of time, we were looking at modernizing and digitalizing its offerings and as well as infrastructure. But back in 2019, we came a realization that the market could be moving faster than the pace that we are transforming. Because we have, at that point of time, I think Food Panda, Grab, Boost really came to the market and really were starting to capture the hearts of the consumers, right? So we realized that, hey, there could be that pivotal point where a two-speed digitalization needs to happen. So one speed is modernizing the bank, right, looking back its infrastructure. The other speed is actually just to kind of like, just go into digital, explore next generation technology, figure it out, rather than trying to, so that means we're getting best of both worlds, right? So you have the innovation side, you have the modernizing, the stable infrastructure side. Yeah, so we created a speedboat, as we called it, which is Center of Digital Experience. So why the speedboat concept? Because for us, that Bank Islam is the steady cruise ship, end-to-end full-fledged services of all banking products, right? You have the comfort, 5-star treatment. But we also have the speedboat that will kind of just zip along the industry where there are new things to be explored, right? So CDX, we decided that, okay, in a way, it's a speedboat so that it can also isolate the risk from Bank Islam proper. So if anything were to happen, it's contained within CDX. Why? Because we're going to start off by looking at cloud technology, right? And this is a technology which is relatively new to the financial industry. And it's really, what we're saying is that, hey, I'm leveraging a
a service provider to provide my infrastructure, where usually it is within our control, right? But of course, this is a new technology. It does not come with just compute, right? It also comes with storage and the other capabilities that it can offer. So obviously, we need to test it out. So hence why we created CDX. The way I look at it is, and please correct my perception if it's wrong, is that you have a captive audience when it comes to retail customers. These customers bank primarily with Bank Islam because it is the only fully Sharia compliant bank in the country, other than Bank Muamalah, I suppose. And within this segment, it's not hard for them to continue to use your products despite it being digitalized or not. That's one theory. Another theory is that retail banking is mostly dominated by the big banks, predominantly Maybank and CIMB. Of course, all the other retail banks are there in that space, and they are there when it comes to digital banking. And it might be interesting to try to see how much of those kind of retail bankers that you can actually pull in. Is that the kind of outlook that you have right now when it comes to the retail banking customer space that you have? All right. So when we created CDX, right, as I mentioned, it's also part of that speedboat concept, trying to innovate, trying to look at new technology. But we also realized that there is a underserved market within the retail industry, right? So we have the sophisticated financial consumers or customers, right? Who looks into, who has a vehicle financing, who has home financing, credit card and whatnot. But they are the underserved. So what do I mean by underserved? Even though we have a highly bankable percentage of population within Malaysia, they are underserved at least about 60%, as what Oliver Wyman estimates, right? That they can go into a branch and have access to credit, right? Okay, so why is this happening, right? Okay, so you have the traditional assessment criteria, right? You need to be employed, you need to have an underwriting, or you need to have confirmation from your employer, you need to have steady state of income, right? But we do know that at least 4 million within the Malaysian population are gig workers, which does not abide to this convention. They do not have a steady state of, wouldn't say they have a steady state of income, it's just that it's not consistent, because it's really depending on the work or the services that they provide, right? So there is that gap here, and it's due, the reason why you don't have access is because that the mainstream financial industry does not recognize them. And why do they not recognize them? Because sometimes it's due to lack of documentation and data and validation of those documentation and data, right? So this is where we created BU by Bank Islam within CDX, right? So you have the retail market, you have the sophisticated market, so be it. Look at underserved, we're going to innovate, but we're going to innovate also by having a tangible solution to the market. So we look at this, we created, okay, first and foremost, access, right? So hence we created a digital bank with branchless banking. It's not confined to any operating hours, it's not confined to any physical locality. Second is that we created a savings account with zero balance maintenance, because we know that sometimes the young adults, hey, if I have 20 ringgit, I need to spend that 20 ringgit. You know, my gaji is going to come in tomorrow. I need that money now for my, you know, we allow access to it, right? But moving forward, we're creating a whole financial solution which includes personal financial management to impart financial literacy, right? So that they can have more knowledge in terms of how they manage their financials, right? So that they can inculcate good financial behaviors. And then from there, we're able to create a healthy credit profile for them. Then from there, they will have access to financing, credit and financing. How is BU different from Go that was presented by Bank Islam for a few years now? So when we look at Go, Go is our main mobile channel or main digital channel for Bank Islam's products and services. So when you're a customer of Bank Islam, you have Go as an alternative to branch, and you have the access to all your savings account, all your financing account, all your cards, right? BU by Bank Islam is a specific digital proposition, right? As I mentioned, to cater to a specific customer segmentation and a specific problem, right? So when we design BU,
it is a digital bank. As I mentioned, it's branchless banking. So it is a brand on its own, and it has its own set of products. And these products are developed based on the customer. So I'll give an example, right? One of the features within BU allows our customers to have access to gigs. So if you need a job, we'll go in the app, you look at what's available, apply, get the job, earn, and then you can spend, right? So that is a specific feature to a customer segmentation, which are the young adults and those who are looking for part-time jobs. As opposed to Go, it's a full-fledged mobile or digital channel for Bank Islam. So that is the main differentiator of how we are approaching this, right? So meaning that if you're a customer of Go Bank Islam, can you have access to BU? No. Because BU is a set of products that then you have to then apply and open on its own. Was it hard trying to impress upon regulators, Bank Negara Malaysia in particular, in terms of the value proposition that you bring to the market? Or were they basically requesting for players like yourselves to introduce such solutions to the market right now? So if we look at the market, we know that Bank Negara has issued out a digital banking license. 5. Right? 5 digital banking license. And there is a statement that they were supposed to be looking at the underserved as well, right? Yeah. So when we approached Bank Negara back then, and that was even before the framework was issued out, so they were fairly supportive because they realized that we are aligned to their intent of introducing digital banks within Malaysia, right? Because we realized that, okay, within the mainstream financial institution, there are customer segments that it is not to say that we do not serve, but it is a bit difficult to serve because based on their, again, locality, access where they are, and whatnot, right? So yeah, they are fairly supportive. Okay, we'll go for one short break. When we come back, we'll discuss a bit more with CDX of Bank Islam. Tahu bagaimana konsultan Unify Business boleh membantu Cindy mengurus jualannya pada pelbagai platform? Jom Unify Business. Betul tu. Sekarang belia boleh jimat masa dan kos. Serta semua diintegrasikan pada Unify E-Commerce Hub. Transformasikan perniagaan dengan Unify Business, rakan digital pilihan anda. Hubungi kami sekarang. Jom Unify Business. Kode Apple Rosa. Chorus lagu Apple satu. Biar patah hati. Kelakar. Siapa pantas? Memasak. Cuci pinggan mangkuk. Dan betul. Jawapan survey. Pasti meriah. Dan menyeronokkan. Keluarga Mat Alif. Family Feud Malaysia. Isnin dan Selasa 11 malam di Astro dan Astro Go. Adakah anda masih menggunakan Astro Box yang lama? Pelanggan Astro kini ditawarkan untuk penukaran ke box Astro Baharu secara percuma. Dengan Astro Baharu, stream bila-bila masa walaupun ketika hujan. Hubungi kami untuk maklumat lanjut hari ini. Rakyat dinasihatkan untuk mengambil langkah keselamatan secara menyeluruh sewaktu perayaan Aidilfitri. Ada tempat-tempat yang boleh mencetuskan kebakaran. KPDN mula melakukan pemantauan secara holistik di hentian rehat dan rawat. Fama membuka jualan Syawal Madani. Murah jauh daripada pasar di luar sana. Cara makan juga memainkan peranan dalam mengurangkan pengambilan makan berlebihan. Ikuti perkembangan terkini. Buletin Awani 12.30 hari.
Thanks for staying on with us. I have with me Zahrin Zulkifli, the commercial head of CDX, or the Center of Digital Experience at Bank Islam. Zahrin, let's talk a little bit more in terms of the back-end notion of BU. There are a lot of moving parts when it comes to trying to bring about the solution. I think we first met at an AWS conference, basically using those kind of service providers in terms of supporting you. And of course, every single requirement requires Bank Negara approval, which is good, I suppose, because we want to ensure that the banking system maintains its integrity. In that process, internally at Bank Islam, I'm sure that many of the things that you guys are doing at CDX or digital bank solutions is all mostly new for those that are in Bank Islam. So how do you move internally your people in order for you to deliver the solutions that is needed? Was there a paradigm shift, so to speak, within the organization in order for the digital division to roll out the solutions that is needed? All right. So when we talk about CDX, it is a dedicated division to actually develop the digital banking proposition. So that was one of the key moves that we did. So rather than collecting everyone from their BAU jobs and try to create this proposition, we decided that, okay, let us invest, let us have a dedicated resources, let us acquire this capability, this technology, and start building it. So of course, it is a major paradigm shift on how we even look at technology, right? Because I'll take, for example, we are used to operating within a on-premise data center. But now we are looking at having our computes, our services running on cloud, right? And as you rightfully mentioned, we are a customer of AWS, right? So that took a lot of learnings and experimenting and really working with those who have experience in developing this, right? And at that point of time when we were doing this, I think we were the first to go to Bank Negara with a critical service, which is we're going to run our core banking system on the cloud. So of course, we need to then have our consultation with Bank Negara, and it is a fairly new experience for both the bank and as well as the regulator. But of course, it went well, alhamdulillah, and we had a lot of support from the industry. We had a lot of support of from a lot of our partners as well, and trying to satisfy, okay, how do we set this up safely, right? How do we set up the proper governance? How do you acquire the resources to actually mandate, and how do we operationalize it? Because setting it up, standing it up, that's only a part of the equation. What do we do when we are now going live? So yeah, it took a massive paradigm shift in how we look at technology, how we design that operating model, and how we operationalize that operating model. Do you feel that that kind of investment has to be continued even more moving forward, rather than trying to focus on the things that you've done, things that have been rolled out? You now have a chief digital officer inside Bank Islam, and things are okay, and therefore, you know, further kind of investments are no longer needed? Or do you feel that that kind of investments are further needed even more now, more than ever? How do you view the attention that needs to be given inside the digital space of Bank Islam? So as you have mentioned, we now have a group chief digital officer, and we have established a group digital division that overlooks the entire digital proposition, including technology, within the group itself, including Bank Islam subsidiary. Okay. Right? So that shows. And this is focus. Retail banking, business banking, you name it, right? Yes. All right. So that shows the focus and commitment that we have towards digital. And why are we doing this? Right? So if we were to look at digital, and especially in the financial industry space, you know, you have a lot of words being thrown about. Crypto, eKYC nowadays, wallets, e-money, whatnot, right? What that shows is that digital actually plays a very, very critical role now in the financial industry. You can't get away
operating financial products and services without digital capabilities, because that's what the consumer wants now, and that's how you're able to propel business further. That's how you're able to then optimize your operations. That's how you're able to actually extend your reach and distribution, right? So when we look at digital, we do not look at it as an enabler. It is not a capability that, this is what you can use to perform your business. No, we look at digital as the key component of how we design products and services now, right? So previously, you can just design a savings account product. Okay, here's a product. This maybe the maybe let's take for example, term deposit. This is the rate and whatnot, right? Yeah. But now, a lot more consideration needs to take place, right? For example, how do we onboard? How do we give a seamless customer experience for the customer using our product? How do we design the customer journey? That's one. How do we market it? Previously, we can just go to branch and say that, we have this product. You know, we will go on a roadshow blitz. But you know that now it's different. Now the war is being played on FBIG. The war is being played on TikTok. So where are we, right? So those are the disruption that is happening within the industry that the banks, like ourselves, need to pay attention and start building our capabilities that we can take advantage of those key drivers. The market right now is saturated with solutions that are quite similar from one to another. Maybank has a Maybank to You, and then May app. CIMB has the Octo, and then the Octo app to supplement the Clicks app. You guys have the Go and BU as the digital offering. And that's just 3. There's so many more right now. Do you feel that the consumers, in a way, are spoiled for choice, but at the same time, how do you intend to shout out your proposition to your retail customers to a point where they choose or opt your service as opposed to all the other incumbents right now? How do you differentiate? How does the customer differentiate one offering from the other? Well, that's quite a tough question to answer, and of course that is something that day in, day out we're trying to figure it out as well, right? How do we provide greater value to our customers, right? Because take for example BU, we're not doing it for the sake of just doing digital. So we did talk about innovation, moving to the foray of next gen technology and whatnot. But as I mentioned, we also saw there was a gap in the market, right? So where our stand is that as long as I'm being customer centric, as long as I'm being close to the customer, I listen to what the customer needs, understand their wants, and be able to quickly I guess respond. Respond and create those products. That is how BU plans to differentiate among the other propositions. What about micro SMEs and SMEs? Because they tend to overlap enterprise banking, business banking. Do you feel that there is a lot of opportunities there as well for digital space for Bank Islam? So that is something that we are exploring right now. So that's a term that we stumble upon, which is solopreneurs, right? Okay. Because when you look at micro SMEs, who are they? They solopreneurs. They are SMEs, but with the characteristic of a retail customer. So when a micro SME goes into the bank, do we access them as a enterprise, or do we access them as a retail customer? So as you mentioned, it overlaps. So this is another gap within the market that I think a lot of financial industries are trying to figure out. The new 5 digital banks will be looking at those. Do we see it as an opportunity? We do. And do we have it in our roadmap? We think it's an organic progression from what we're doing with gigs. Because gigs, we are considering them as self-employed. And we're not stopping there. We're looking at helping them to upskill themselves. When they upskill, what do they graduate into? Micro SMEs and whatnot. So for us, it is an organic progression that we're moving towards there. We're not there now, but yes, we do have them in view
and we're working towards it. Final word, Zarin, before we conclude our conversation this morning, what would be some of the ideas that you want the viewers to take away from this particular conversation? Well, I think I'm here today really to talk about what we have done with BU by Bank Slum, how we think that we are trying to create more value within the financial industry, right? Especially of our effort in terms of working with our gig partners, right? In allowing the giggers to actually have access to financial services, having access to financial literacy, and what we also want to convey is our work in terms of imparting financial literacy to all with our upcoming personal financial management tool, which we're building with our partner Kestrel, right? And yeah. Okay. So Kestrel, you can check them out. Kestrel Limited, they are a Muslim money app within the UK. So we've partnered with them to bring that technology down to our shores and deliver personal financial management and impart financial literacy to our BU app. Okay. It's already there in the BU app when it comes We already have the first release, which is your expense dashboard, and we have upcoming the expense tracker and as well as our budgeting tool. Fantastic. Thank you very much. That was Zarin Zulkifli, the commercial head of CDX of Bank Islam, on the customer Center of Digital Experience of Bank Islam. If you want to learn more, just head off to the App Store and download BU app. There are a lot of, like I said, opportunities for you to learn more in the digital space. Perhaps this could be a way in for you to start your digital banking journey. In the meantime, there are plenty of other resources that can be found on astroawani.com. So look out for some of the resources there as well. My name is Ibrahim Sani. Catch you in the next one.